Hot FM. Aduh. Abang. Abang dah sunat ke? Sudah, sakit. Sakit kat mana? Sakitnya tu di sini, di dalam kainku. Sakitnya tu di sini, di dalam kainku. Oi, punyalah sakit sampai menyanyi ya, sampai menyanyi ya sakit. Sakit sangat ke? Sakit tenten sakit. Oh, sambung sakit tu di sini. Oh, sampai sambung ya. Wah, sakitlah abang. Oi, abang saya tengok macam dah terlalu besar untuk sunat. Kenapa lambat sangat sunat? Sebenarnya saya saudara baru. Munafik. Munafik acik kau. Mualaf. Mualaf. Kau hajar tak munafik. Sorry saja nak melawan. Okay, nak redakan sakit tu. Ya. Bang, saya nak tanya sikit. Ya. Yeah. Sebab jap lagi giliran saya nak kena sunat. musim sunat ni kan. Saya nak tanya abang, sakit tak? Sakit dia rasa macam mana? Sakitnya macam aku cakap tadi lah, sakitnya tu di sini. Tapi aku nak cakap dengan kau, untuk umur-umur macam aku ni, dia dah tak boleh nak pakai gunting, pisau, laser, ketip-ketip tu semua dah tak boleh pakai. Tak boleh lah. Tak boleh. Dah cuba pakai pisau, talut. Gunting, patah. Pakai laser, nak sampai situ dia tembak tempat lain tu laser. Twing. Oh, pantul. Pantulan cahaya, tak boleh. Tangam. Kau tahu tak doktor tu pakai apa? Pakai apa? Pakai chainsaw. Cakap lo, ngilu. Sakit bang. Sakit, sangat sakit tau. Saya harap saya tak kena chainsaw kot lagi kan. You mungkin tak tahu lagi kot benda yang betul. Kenapa? Okey ya. Ini bawah 12 tahun dipanggil regular, normal. Oh, normal. Itu kating-kating ngam-ngam lah. Atas 12, dia dah kategori veteran tau tak? Mesti sama ke? Oh, ya? Saya 25. Yalah. Kenalah tu. Chainsaw, confirm. Ada harapan lah saya kena chainsaw ni? Kena. Sakit lah. You nak tahu tak sakit dia macam mana? Macam mana? Okey, saya ada ramai kawan tau. Okey. Saya ada ramai kawan dekat Serdang, Sikembangan. Betul, dekat dengan Bandar Tu Razak. Bandar Tu Razak, okey. Saya hampir jadi abang kawasan sana. Oh, gangster. Bukan gangster. Tukang cuci. So, budak-budak Melayu sana saya tanya pendapat macam mana sakitnya tu. Sakit sunat. Tahu tak dia cakap apa? Cakap apa? Sakit macam gigi semut. Mak saya pun cakap macam betul, tu. Tapi sakit macam gigit semut. Betul, tapi sebenarnya aku rasa macam kena gigi anjing. Sakit bang. Sakit tu yang kokak tu. Sakit tau. Saya tak pernah kena gigit anjing. Oh, you tak tahu nak rasa macam tak mana? Tak tahu lah. You pernah accident? Pernah accident, saya pernah accident. Macam tu sakit. Sakit bang. Macam accident tau. Saya nak tanya, abang tadi jumpa doktor mana? Doktor, tak apa nama dia? Doktor Khamis ke? Khamis ke Jumaat nama dia? Tengah. Khamis Jumaat. Ni, boleh tunjukkan saya sikit lah. Boleh berdiri tak ni? Boleh? Cuba berdiri. Saya nak tengok lah. Cuba. Sebab sekejap lagi saya pula nak rasa Boleh, berdiri boleh. Cuba. Jalan boleh? Jalan boleh sikit-sikit. Tapi jalan saya kangkang lah. Okey, boleh. Kengkang. Kengkang lah. Okey. Jalan. Boleh? Tati. Nampak. Saya tak boleh nak gerak lebih. Sikit-sikit je. Sakit. Boleh. Boleh. Macam ni lah. Melenggang patah-patah. Nampak tak? Lebih goyang pincang-pincang. Saya tak boleh gerak lebih. Nanti bentong. Bukan bentong. Bentang-bentang. Bentong. Jauh bentong. Saya ada kawan kat bentong nama Rara. Jauh bentong. Sorry. Tadi apa doktor mana? Doktor Khamis, itu doktor Khamis aku hajar tau. Kalau saya jumpa saya memang tumbuk dia punya muka tau. Nak tumbuk muka dia? Memang saya tumbuk, dia sakit, dia pakai chainsaw, logik ke? Tak logik. Apa Khamis bin semalam ya? Semalam, betul. Khamis semalam tu. Kalau macam tu jom ikut saya. Kenapa? Masuk dalam. Buat apa? Jumpa doktor. You siapa? Saya Khamis bin semalam. Awak ni daripada tadi lagi duduk daripada pagi tadi datang sini nak sunat. Tak sunat-sunat kenapa? Tolonglah, aku takutlah. Budak-budak lain semua dah baliklah. Aku takutlah, tolonglah. Budak-budak lain dah settle ni dah malam dah ni. Bila nak potong? Tak sakit kan? Tak sakit. Okeylah. Pakai chainsaw je. Jom. Alah macam sebut gigit aja. Bagi. Sedra persembahan Chicanos terbaik Anas Rizwan, Ciwan Cilok dan juga Alma. Undi mereka kalau anda nak Chicanos menjadi juara di hotfm.com.my. Inilah Lawa Vaganza.
Hot FM.